Alright, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu aku lagi Nash dalam Nash Channel. Alright, so hari ni right malam ada TTS kecil-kecilan lah bersama group Central Region, Central Region CBR 150R. Saja pergi, aku baru masuk group tu. Ada abang tu yang invite aku, so aku pun kita pergi lah. Kan, tak pernah-pernah kan, tak pernah pergi apa TTS. Motor apa sebelum ni semua tak nak pergi TTS. Tapi hari ni kita try pergi, tengok macam mana. Bertahan jauh juga, 37 km. 37. Ah, betul 37 km. Tapi tak apa, kita ride malam jap. Tengok dalam group ramai juga yang dah sampai. Tapi janji pukul 9. Tak terjatuh pula aku. Aduh. Mak malu dengan kereta ni. Ada golek pula. Sebenarnya tak ada apa-apa. Naik plus lah, ramai sikit. Contohnya aku harap tak ada polis lah. Malam minggu ni kan. Kita buka, standby. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Sudah sampai dah. Macam apa? Aku terkejut siap. Bonggol banyak sangat. Tadi aku tadi macam nampak macam jangan clear kan. Aku macam nak laju sikit lah. Tiba-tiba dia bonggol. Nasib baiklah motor dia ABS. Turn left. Depan lagi kot. Alright. Turn left. Then your destination will be on the left. You good? You good? Betul ni. Banyak CBR ni. Ya ni. Your destination is on the left. Banyak CBR guys. Okay, kita ada. Ini masing-masing dah lama main CBR ni. Aku je baru lagi. Hujan pun je.
Semua motor jahat weh. Semua motor laju-laju. Kita budak baru belajar. Oh. Motor lawa-lawa guys. Belakang sikit kan ni? Mana kontak kereta ni? Okey. Ha? Susunan Nokia. Okey. Okey. Tak nak hujan pula. Okay. A few moments later. Okay, semua nak balik lah. Okay. Oh ni ada orang file kat. Tak select ni. Masing-masing memang ramai juga yang ada, ada yang bukan standard kan. Banyak juga yang standard, bukan standard. Sorry. Head south toward Jalan Mutiara 1. Then turn left onto Jalan Mutiara 1. Masing-masing motor memang terbaik lah. Banyak juga yang otai. Agak-agak ramai yang muda-muda je main si Bahama 50R ni. Rupanya ramai juga yang otai-otai pakai. Okay, CBR 50R Central Region. So officially aku masuk group ni lah kan. Tapi tak pastilah. So aku selalu busy kan. Kerja satu. So memang pisang sikit lah. Ui, bonggol mesti banyak. Masing-masing laju guys. Ya Allah. Aku bonggol tak biasa sangat kat sini. Ada yang kelang. Motor bunyi semua jahat-jahat bunyi. Tapi macam nak hujan lah guys. Risau lah aku. Masih baiklah aku dah tukar visor clear. Depan aku ni pun otai juga ni. Dia macam-macam spek lah dia pakai. Dia bawa anak dia.
terbaik ya. Memang banyak juga ilmu dapat ini. Okay, ada belakang lagi ya? Pukul 12 malam pun banyak kereta. Yang kan tak ada kereta lah. Wah, masing-masing dah hilang lah. Tak dapat kejar ya, aku tak biasa lagi. Bukan tak biasa, takut-takut lagi lah. Tak apa, kita tak kejar apa-apa pun. Kita chill-chill sahaja.